Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Tajuk utama, PAS Perak bersatu masing-masing tandingi 20 kerusi DUN. Berita sepenuhnya, PAS Perak mengesahkan parti itu akan bertanding 20 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN pada pilihan raya umum ke-15. Mempunyai keseluruhan sebanyak 59 kerusi DUN di Perak, Pesuruhjaya PAS Perak, Razman Zakaria berkata 20 kerusi lagi akan ditandingi oleh Parti Pribumi Bersatu, iaitu Bersatu. Timbalan Perdana Pengerusi Perikatan Nasional, PN Perak itu berkata 40 kerusi DUN yang ditandingi PAS dan Bersatu itu adalah di kawasan majoriti pengundi Melayu. Katanya, baki 19 kerusi yang juga kerusi campuran akan dibincangkan dan dirunding antara ahli bersekutu Bersatu, Parti Gerakan Rakyat Malaysia dan Dewan Perhimpunan Penyokong PAS. Perkara ini tertakluk kepada keputusan kepimpinan pusat. Jika ada keputusan pusat yang berlainan daripada apa yang kita gerakkan, kita kena patuh dan tak boleh nak buat apa-apa. Bagi negeri Perak ini, kita sudah putuskan bahawa kita buat kerja persediaan bersama-sama dengan Perikatan Nasional hampir 100%. Kalau esok PRU, kita sudah boleh jalan, katanya ketika berucap pada majlis makan malam dan dana pilihan raya PRU 15 PAS Perak di sini malam tadi. Hadir bersama Naib Presiden PAS Datuk Idris Ahmad, Timbalan Presiden Bersatu yang juga pengurusi PN Perak, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu dan Mursyidul Am PAS Datuk Hashim Jasim. Selain itu, Razman berkata PAS Perak bersetuju menggunakan logo PN bagi mewakili parti itu pada PRU 15 dan hasrat itu sudah dimaklumkan kepada Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang. Beliau bagaimanapun berkata, keputusan muktamad mengenai penggunaan logo itu tetap bergantung kepada arahan kepimpinan peringkat pusat. Mengenai majlis makan malam itu, Ahmad Faizal mencuri tumpuan apabila memenangi sesi lelongan atau bidaan pakaian jubah milik Hashim Jasin pada harga RM3,600. Turut diadakan adalah lelongan koleksi peribadi Abdul Hadi, merupakan tongkat kayu yang mendapat bidaan tertinggi iaitu RM11,000. Sebanyak 6 barangan peribadi toko PAS dilelong pada majlis itu membabitkan nilai bidaan RM21,600 Malaysia dan semua hasil itu akan digunakan sebagai dana pilihan raya PAS Perak bagi menghadapi PRU 15.